Macam kalau tuan-tuan tengok dalam kitab dia, dia sebut Allah him, tapi yang nama Muhammad dia sebut Muhammadin. Dia ikut dia punya abjad yang belakang tu, tuan-tuan. Oh, ya. Kalau macam dia Muhammadin, saya juga Muhammad lah, Muhammadin. Ya. Jadi tuan-tuan, memang disebut perkataan Muhammad dengan nama, seperti juga disebut nama Muhammad di dalam kitab Purana. Saya ada dah buatkan dia punya apa ni, PowerPoint tuan-tuan, ya. Saya buat cara yang sama, saya ambil tulisan dia, ya, tuan-tuan ya, sebab dalam internet ni dia ada dia ada apa dia panggil Sanskrit punya keyboard. Saya tiru betul-betul, ya, dia punya kitab dalam bahasa Sanskrit, dalam kitab lama, Purana tadi. Saya typekan tuan-tuan, memang dia terjemahkan kepada Muhammad. Ada sebut Muhammad. Muhammad, ya, sebab dia tak ada vowel wu tu kata. Muhammad. Tuan-tuan, ya. Ini dalam kitab apa tadi? Hindu. Dan dalam kitab Parsi pun ada, tuan-tuan, ya. Baik. Jadi kita dengar sekali lagi, tuan-tuan, ya. Mana tadi? Nak bagi kita tengok orang Yahudi sembahyang, tuan-tuan. Itu Yahudi, tuan-tuan, ya. Ada masa lagi, insyaAllah. Kau apa kita nak munti ni? Kau apa Ustaz? Ha? 7.20, sekarang dah 7.20. Okey, tuan-tuan, ini bahagian yang akhir dalam PowerPoint ini, penemuan kitab kuno. Baik tuan-tuan, kitab kuno yang terkini, ditemui di mana? Di Turki. Walaupun dia terkini, tuan-tuan, tetapi umurnya 1500 tahun yang lalu ditulis. Ya, sejurus selepas perhimpunan bishop-bishop di satu tempat di Turki yang bernama Nisya, atau sekarang di Iznik, tuan-tuan, ya. Jadi pada tahun 325 Masehi, sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam ini lahir, tuan-tuan, ya, Raja Konstantin ini telah mengumpulkan bishop-bishop daripada seluruh kawasan jajahan Tahluk Konstantinopel, Rom, untuk berhimpun di Iznik. Mereka nak menetapkan doktrin agama Kristian yang dipanggil Trinity, tuan-tuan, ya, atau tiga oknum. Jadi kalau Greek dia tiga oknum, ya, kalau Hindu Trimurti, tuan-tuan, ya. Jadi tuan-tuan, sebenarnya, ya, ajaran Trinity Kristian itu, kalau kita tengok dalam sejarah, sebenarnya tuan-tuan, ya, dia berasal daripada Hindu, sebab dalam Hindu dia ada Trimurti, ya, Shiva, Vishnu, dan satu lagi Shiva, Vishnu, satu lagi apa saya lupalah, Brahman, ya, Brahma, ya, ini tiga bergabung satu. Lepas tu orang balik, ya, jadi Trioknum. Kemudian Trioknum tu masuk ke dalam agama Kristian dari Trinity, tuan-tuan, ya, tahun 325. Sebelum itu agama Kristian adalah agama yang menyembah Tuhan yang satu. Tahun 325 sahaja berubah menjadi Trinity, tuan-tuan, ya. Baik. Jadi tuan-tuan, ya, beberapa tahun yang lalu, mungkin dalam 10 tahun yang lalu, kerajaan Turki telah menemui satu kitab lama yang ditulis dengan emas, bukan dengan tinta emas, tuan-tuan. Kalau tinta emas hilang, ditulis dengan emas, sebab itu harganya, ya, sampai 14 juta pound, tuan-tuan. Ya, Secret 14 million Bible in which Jesus predict coming of Prophet Muhammad on earth in Turkey. Ya, satu Bible rahsia yang bernilai 14 juta pound telah, di mana Isa meramalkan kedatangan Nabi Muhammad, telah ditemui di Turki. Tuan-tuan kena tengok, ini dia punya video, tuan-tuan boleh tengok. Turkish authorities have confirmed that an ancient Bible thought to be 1500 years old
is being kept safe after being seized from a gang of smugglers. The document is in Aramaic, the language of Jesus Christ, written in gold Syriac letters on leather pages loosely bound together with string. It was part of a haul recovered 12 years ago by police targeting traffickers in ancient artifacts in southern Turkey. Since the case went before a judge, it's thought the Bible languished in a safe at the courthouse in Ankara and was only recently transferred to a museum in the city. The pages are reported to have retained many original traces of the period, though Turkey's Minister of Culture said it will now undergo restoration work. Okay, tuan-tuan, itu video tentang penemuan kitab lama ni, tuan-tuan. Dan berita itu pun tersebar ke Vatican, di mana di Rome pula meminta nak tengok, Pop sendiri nak tengok kitab lama ini. Jadi dia hebohlah tuan-tuan, dalam dunia Kristian memang dia heboh. Ini dalam Liberty Points, 1500 years old Bible claim Jesus was never crucified. Kitab yang berumur 1500 tahun mengatakan bahawa Jesus tidak disalibkan. Tuan-tuan, istilah apa ni, arkeologi, istilah Kristian ini disebut apocryphal, maknanya rejected. Sebab apa? Dia bercanggah dengan ajaran Kristian, dia tak terima, tuan-tuan. Dan ini berlaku lebih kurang tahun 325 gitu, tuan-tuan, selepas Konstantin menghimpunkan apa ni bishop-bishop, tuan-tuan, di mana di Turki. Maka kitab-kitab lama ni, kalau yang ada di Mesir, macam saya sebut Gospel of Thomas, minta dimusnahkan. Dan ini orang menulis ini, tuan-tuan, dan lebih kurang tahun itu juga, tuan-tuan, orang menulis kitab ini, tuan-tuan, untuk merakamkan ajaran agama Kristian, mengajar agama yang sebenarnya, tuan-tuan. Vatican newspaper called 1500 years old Bible with claim Jesus was not crucified a probable forgery. Is it authentic? Dia nak ambil pandangan daripada orang ramai yang membaca internet ni, tuan-tuan. Ini Latin Time, di mana di Amerika barangkali, tuan-tuan. Dan kecenderungan oleh Vatican mengatakan dia forgery. Tapi tuan-tuan, dan dakwaan mengatakan bahawa orang Islam lah yang membuat buku ini untuk justify orang Islam punya ajaran mengatakan Nabi Isa alaihissalam tidak disalibkan. Tapi tuan-tuan, argument orang, hujah orang, kalau kitab ini lebih lama daripada zaman Nabi, sebab 1500 tahun mengikut kaedah carbon dating, tuan-tuan, nak mengesahkan sesuatu digunakan carbon dating. Tuan-tuan, mungkin tuan-tuan tahulah carbon dating ini. Umurnya 1500 tahun, Nabi Isa alaihissalam lahir tahun 570 Masih, tuan-tuan. Sebelum Nabi lahir lagi, kitab ini sudah ditulis. Jadi macam mana orang Islam nak tulis, tuan-tuan? Tapi untuk cari alasan tidak menerimanya, tuan-tuan, mereka carilah alasan-alasan yang sebelum mana Allah Ta'ala sebut dalam ayat Numan. Walamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadza sihrun mubin. Kalau zaman dulu ini kata sihir, zaman sekarang ini forgery lah, macam-macam lagi, tuan-tuan. Jesus Christ wasn't crucified. Shock discovery could collapse Christianity. Jesus Christ tidak disalibkan. Penemuan ini boleh meruntuhkan agama Kristian. Dan tuan-tuan, ini pun disebut juga Vatican Insider World, the Gospel of Barnabas hoax. Pembohongan kata Vatican. Tuan-tuan, tapi ingat dia Pope nak tengok kitab ni, tuan-tuan. Pope memang nak tengok kitab yang ditulis dengan emas ni, tuan-tuan. Ini dia punya muka surat-muka surat dia, tuan-tuan. Dan tuan-tuan tengok. Ini saya dah sebutkan tadi, di Turki. Ini Pope Benedict XVI is claimed to want to see the 1500 years old book, which many say is the Gospel of Barnabas, that has been hidden by the Turkish state for the last 12 years. Jadi Pope Benedict yang ke-16 ini, dia nak tengok buku ni, tuan-tuan. Dan tuan-tuan, surprising, mengejutkan, sebab lepas itu Pope letak jawatan. Dia nak tengok tahun 2012 dia nak tengok
2013 Pope letak jawatan atas alasan dia tak sihat. Tuan-tuan, for whatever reason tuan-tuan, dia letak jawatan. Tidak pernah ada Pope dalam sejarah Kristian, ya, dia meletak jawatan tuan-tuan. Tidak ada. Tidak pernah berlaku. Kecuali dia mati. Dan semua Pope ni mati semasa dalam jawatan dia tuan-tuan. Ya, macam undang lah, undang kita tuan-tuan. Ya. Selagi tidak diturunkan jawatan, dia kekal kat situ. Tuan-tuan ya. Ha. Macam raja kita juga tuan-tuan. Kecuali agung lah. Agung ni 5 tahun sekali. Ini raja-raja dekat state. Ya, memang dia sampai mati. Pop raja bagi orang-orang Katolik, dia hanya akan lupus jawatan bila dia mati. Tapi Pop ini memang pelik. Selepas saja dia tengok ya kitab lama ni tuan-tuan, dia letak jawatan. Sama ada dia masuk Islam ke tidak, Allahu a'lam. Ini ceritanya tuan-tuan. Ya. Barangkali tuan-tuan ya, dia meletak jawatan tu kerana dia rasa bersalah barangkali. Sebab ada beberapa ya, kenyataan-kenyataan beliau sebelum itu mengatakan bahawa agama Islam, agama Kristian bukan agama ya, yang sebenarnya. Tuan-tuan, nanti saya tunjukkan dia punya. Apa ni, satu hari nanti saya akan tunjukkan kenyataan beliau tuan-tuan ya. Baik. Ini ada seorang, ini ialah seorang rabai tuan-tuan ya, di Palestin. Rabai ini, rabai sekarang lah tuan-tuan ya, dia menjelaskan bahawa dalam kitab lama ni memang disebut nama-nama Nabi Muhammad. Saya nak tunjukkan tuan-tuan macam mana dia baca kitab Yahudi kejap lagi. Ah, ini dia baca kitab lama ni tuan-tuan ya. Ini dilaporkan di dalam Al-Jazeera tuan-tuan ya, macam mana seorang rabai yang masih hidup di Palestin ya, dia mengakui bahawa dalam kitab Yahudi memang disebut dengan nama Nabi, dan tuan-tuan tengok di situ dia membaca kitab lama dia dalam bahasa Ibrani tuan-tuan. Jadi saya rasa cukuplah untuk apa ni pagi ini tuan-tuan ya. Jadi tujuannya untuk kita lihat bahawa sebenarnya ada bukti nama Nabi ini disebut dalam kitab-kitab lama. Sekian aku qul li hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita pijak. Ini kena baca ni. Ha? Nak uruskan tu.